Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arika Nur Amni, binti Azlan dari kelas 4 Imam Muslim. Saya ulat buku. Saya suka membaca buku dan lain-lain. Pada suatu hari yang istimewa di dataran Savana, semua haiwan berkumpul untuk menyambut kelahiran anak lelaki Raja Mustafa dan pemaisuri Sarabi yang bernama Simba. Suatu hari nanti, anak singa kecil ini akan menjadi raja. Untuk mengingati kelahiran anaknya, Raja Mustafa menjemput Rafiki, seorang babun yang bijaksana untuk menunjukkan simba kepada haiwan lain. Rafiki mengangkat anak singa itu tinggi ke udara agar dapat dilihat oleh semua haiwan. Ta tetapi ada seekor haiwan yang tidak berada di situ. Namanya Sker. Ia merupakan adik kepada Raja Musafar. Sker amat benci kelahiran Simba kerana ini bermaksud yang dia tidak lagi mempunyai peluang untuk menjadi raja. Apabila Raja Mustafa bertanya kenapa dia tidak hadir ke majlis tadi, Sker mahu berlalu pergi. Jawab soalan dan hormat beta, mahu Raja Mustafa dengan marah. Tidak, tuanku, balas Sker sinis. Mungkin tuanku patut hormat hak patik. Setelah beberapa tahun, Simba membesar menjadi seekor anak singa yang suka main-main dan bersifat ingin tahu. Suatu pagi, ketika matahari terbit, Raja Mufasa membawa Simba ke puncak Pride Rock. "Semua ini adalah negeri kita," kata Raja Mufasa. "Dan suatu hari nanti, kamu akan menjadi rajanya. Semua akan jadi milik saya." tanya Simba. Bagaimana dengan tempat itu? Itu di luar kawasan kita, balas Raja Musafa. Kamu jangan sesekali pergi ke situ. Pada petangnya, Simba pergi berjumpa Pak Ciknya, Sker. Dia memberitahu Sker tentang ayahnya menunjukkan seluruh negeri. Seluruh negeri. Raja, Raja Musafa tidak tunjukkan kamu kawasan di seberang utara sana. Di, di seberang utara sana, tanya Sker. Tidak, balas Simba dengan nada sedih. Saya tidak boleh pergi ke sana. Hmm, betul kata ayah anda kamu, kata Sker. Kawasan perkuburan gajah itu bukanlah tempat bagi seorang putra muda, tambah Sker. Tempat itu kedengaran amat menarik untuk Simba dan dia mahu pergi ke tempat itu. Dia juga mahu tunjukkan keberaniannya. Simba yang sudah tidak sabar untuk pergi ke kawasan larangan itu segera mengajak kaw-kawannya Nala, walaupun Simba berbohong kepada ibunya tentang tempat yang ingin dia tuju. Ibunya masih mahu orang suruhan raja yang bernama Lalu untuk mengikut mereka. Bagaimana nak tinggalkan kemburun duduk ini? Tanya Nala. Simba hanya tersenyum kerana dia sudah ada rancangannya sendiri. Ketika mereka berjalan melepasi sekumpulan kuda belang, Simba dan Nala tiba-tiba berlari laju. Dan kemudian mereka berjaya melarikan diri daripada Zazu. Tetapi apabila mereka tiba di kawasan larangan itu, kegembiraan mereka bertukar menjadi ketakutan. Tulang-tulang haiwan yang bertaburan di atas tanah amat menakutkan. Tiba-tiba tiga tiga ekor dubuk muncul mendekati mereka. Tiba-tiba Zazu datang dan berdiri di hadapan dua ekor anak singa yang nakal itu. Tetapi dubuk-dubuk yang lapar itu tetap menuju ke arah mereka. dari mana Raja Musafa muncul. Dia melibas dubuk-dubuk itu dengan kakinya yang besar. Jangan sesekali mendekati anak beta lagi. Murahnya dan ketiga-tiga ekor dubuk itu pun berlari pergi. Selepas memberitahu Zazu untuk membawa Nala pulang, Raja Musafa merenung Simba Ayah hendak amat kecewa dengan kamu, katanya. Saya hanya cuba untuk menjadi berani, kata Simba. Ketika dua du Ketika kedua anak beranak ini sedang berbual, Sekar memerhatikan mereka dari jauh. Sekar marah kerana rancangannya tidak berjaya. Pada malamnya, Raja Mustafa dan Simba baring di atas rumput sambil memerhati bintang-bintang yang berkelipat. Raja-raja hebat terdahulu sedang melihat kita melalui bintang-bintang itu, beritahu Raja Musafah. Jadi apabila kamu berada di sini, ingat bahawa raja-raja tersebut dan juga ayanda akan selalu membimbing kamu. Tama. Sekian terima kasih.